Entahlah, Luan. Berkenaan dengan tabung kerajaan tempatan, levy yang dikutip dari penginap hotel, saya nak tahu bagaimanakah cara ataupun proses untuk memohon memohon untuk projek-projek sebagai contohnya macam saya ada memohon untuk membantu nelayan separuh masa dan orang-orang kampung untuk membangunkan floating homestay ataupun boathouse. Jadi saya ingin tahu apa yang saya diberitahu ialah hanya duit levy yang ditabung ini hanya boleh digunakan untuk promosi di luar negara. Tidak boleh digunakan untuk sebagai contohnya untuk bagi create satu fund untuk supaya orang-orang kampung dapat membangunkan industri homestay ke ataupun industri floating homestay. Ya, itu soalannya. Terima kasih. Terima kasih. Saya rasa soalan itu saya serahkan kepada Exco Pelancongan. Dalam pengulangan nanti minta tolong jawab soalan tersebut. Saya nak kena jawab. Saya dah serahkan kepada Exco Pelancongan. Kalau tidak, saya pergi duduk situ.